Angurulo, ti angurone. Come dammi prendito non mi urbe. Diun nimi jagan lo. Aku mau tapi cek aku ni. Mari latau ini. Hei nak tanya. Kahar ni ini, mana ini tadi ni? Apa lagi itu selalu sirah setari ini tadi. Mungkin dia nanti lagi pasi luno kapan lom. Ini potu hikkan lom. Ambu, ambu ini mana? Roti tiga.
झूठ ना गई फिर जा मैं रोटी वगैरह खा ला तिब्बा तू देखो हम धन्य दे पैत जा लार गया ਨਹੀਂ ਮੀ ਵਾਂਬੜ ਸੰਭੋਲਿਆ ਕਦਰੋਂ ਵਾਂਬੜ ਸੰਭੋਲਿਆ ਲੋਰ ਪੁੱਤ ਰੋਟੀ ਖਾਂਦੇ ਨਾਂਗੀ